صلي وسلم وباري عليه وعلى آله مولاي صلي وسلم دائما أبدا أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إليهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إليهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إليهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إليهم وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada malam ini kami masih lagi diberikan kesempatan untuk berada di atas ini. Semanakan semester ini adalah semester terakhir kami. Jadi pada malam ini kami daripada khusus kimpalan akan mempersembahkan sebuah lagu, yang di mana lagu ini berjudul MUHAMMAD YA RASULULLAH. Lagu ini ciptaan penuh adalah ciptaan saya sendiri bersama dengan rakan-rakan, dibantu oleh Cik Rosman. Dan terima kasih juga kepada pemain percussion Usrah kerana turut sama-sama menjayakan decoding music ini di studio generasi band di Kuala Lumpur. Semoga anda semua terhibur dengan persembahan kami. Oh,
Sekian saja persembahan kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.